3 minus 1 plus 7. 9 is correct. 7 minus 7 plus 2. 2. 9 minus 7 minus 1. 1. 1, correct. 6 plus 3 minus 7. 2. 2. 1 plus 7 minus 6. 2. 2. 8 minus 7 minus 1. 0. 2 plus 6 minus 7. 2 plus 6 minus 1. 1. 7 minus 7 plus 6. 6. 6. 3 minus 2 plus 7. 7. No. 6. No. 1. 3 minus 2 plus 7. 7. 8 is correct. 2 plus 7 minus 1. 8 is correct. 8 minus 7 plus 2. 3. 3, right. 4 minus 3 plus 7. 8. 7 minus 7 plus 4. 4. 4, correct. 1 minus 1 plus 7. 7. 7. 2 plus 7 minus 2. 7. 3 plus 5 minus 7. 3 plus 5 minus 7. 1. 1, correct. 7. No, 1. 7 minus 5 plus 7. 7. No. 2. 7 minus 9. Correct. 1 plus 7 minus 1 plus 7. 1 plus 7 plus 1. 9. Let's skip that. 3 minus 3 plus 7. 3 minus 3 plus 7. 7. 7, correct. 3 plus 6 minus 7. 3 plus 6 minus 7. 2. 2, very good.